Melihat pembangunan di negara kita, tidak ada nama lain yang akan disebut sebagai individu paling banyak memainkan peranan dalam membentuk wajah negara kita secara fizikal, iaitu mereka terkenal Hijaz Kasturi. Sinonim dengan rekaan bangunan yang unik serta menggabungkan unsur-unsur moden dan Islamik dalam rekaannya, beliau bergiat aktif dalam bidang arkitek selama lebih 50 tahun sehingga layak digelarkan sebagai bapa rekaan bangunan Malaysia. Siapakah beliau sebenarnya? Mari kita telusuri serba sedikit dalam mengenali ikon yang banyak membuatkan kita rasa kagum tanpa kita sedar. Sebelum kita meneruskan video ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga butang loceng untuk mendapatkan info-info yang akan datang. Teruskan menonton. Sekiranya anda menyangkakan Hijaz Kasturi merupakan nama samaran beliau, nama sebenar beliau sememangnya adalah Hijaz bin Kasturi. Lahir semasa zaman penjajahan British di Singapura pada 26 September 1936, ayahnya bernama Kasturi bin Idris dan ibu beliau pula bernama Putih binti Husin. Mempunyai darah berketurunan Cina daripada belah ibu dan Jawa dari belah ayahnya, Hijaz menyambung pelajaran di Australia bersama dengan Universiti Adelaide sebelum kembali ke tanah air. Berikutan ketiadaan program pendidikan arkitek yang mampu mencukil lebih ramai arkitek tempatan ketika itu, Hijaz bekerjasama dengan Institut Teknologi MARA bagi membuka sekolah seni dan seni bina sebagai salah satu usaha pelatih karyawan dan pereka generasi baru pada tahun 1967. Selepas berkhidmat lebih kurang 10 tahun, Hijaz mengambil keputusan membuka firma arkitek sendiri yang dinamakan sebagai Hijaz Kasturi Associate Sendirian Berhad. Mempunyai latar belakang yang agak unik serta tidak boleh ditarifkan sebagai konservatif, Hijaz dipuji kerana berjaya membawakan elemen-elemen Islam yang progresif serta berada di luar kebiasaan rekaan-rekaan bercirikan Islamik lain. Bagi Hijaz, pengalamannya belajar di Australia benar-benar membuka matanya tentang amalan Islam. Ini kerana menurut beliau, Islam di Malaysia lebih bersifat konservatif, sementara itu Islam di negara lain, khasnya Australia pula lebih memupuk budaya toleransi. Atas sebab itulah dalam setiap rekaan beliau, dia cuba lari daripada norma yang kerap dikaitkan dengan terma Islamik, tetapi membawa pendekatan sendiri dalam rekaannya. Salah satu rekaan yang paling mencabar bagi beliau adalah rekaan Universiti Al-Faisal, sebuah projek universiti swasta yang dibangunkan sekitar tahun 2000. Elemen paling mencabar bagi beliau dalam rangka reka bentuk bangunan tersebut datang daripada sikap beliau yang lebih progresif serta liberal, tetapi diberikan tanggungjawab mereka bentuk bangunan untuk sebuah negara konservatif seperti Arab Saudi. Oleh kerana pencampuran lelaki dan wanita semasa belajar amat ditegah, perkara itu menyukarkan beliau untuk menemui formula bagaimana mahu memanfaatkan ruangan sebaik mungkin tanpa benar-benar membina tembok atau dinding yang menghalang kerjasama kedua-dua jantina secara fizikal. Malahan syarahan juga perlu dilakukan 2 kali, satu untuk lelaki dan sekali lagi untuk wanita. Dianggap sebagai rekaan terbaik beliau setakat ini dari segi falsafah seni rekaan, Hijaz bertindak mengasingkan kedua-dua jantina dengan menggunakan tahap tinggi lantai yang berbeza serta mereka bentuk setiap fakulti agar memandang ke satu arah, secara tak langsung menanam dalam minda setiap pelajar bahawa mereka berkongsi satu matlamat yang sama. Solusi beliau yang berjaya mewujudkan sistem di mana hanya pelajar wanita perlu melihat lelaki dan tidak sebaliknya, serta menggalakkan diskusi berlaku dalam cara yang tersusun dan terkawal, dipuji ramai sebagai permulaan kepada rekaan bangunan yang lebih progresif di Arab Saudi. Anda boleh kenal pasti tak mana satu bangunan rekaan beliau? Antara bangunan ikonik yang dilakarkan beliau serta kini tersegam megah menjadi mercutanda negara kita adalah Menara TM, bangunan tabung haji, Menara Maybank, bangunan PICC, Menara Alostar dan banyak lagi. Selain daripada menjadi pereka kepada bangunan-bangunan ikonik, Hijaz Kasturi juga turut sama terlibat dalam projek-projek berskala besar seperti projek pembangunan Pahang Tenggara, Genting Highland, projek pelancongan di Rompin, Endau dan Mersing serta memainkan peranan yang sangat besar dalam merangka rekaan Bandar Putrajaya dari segi pencahayaan dan juga navigasi. Selain berkhidmat di dalam negara,
Beliau juga turut sama berkongsikan kepakaran dalam beberapa projek luar negara seperti pembangunan Pulau Batam dan Kota Mandiri di Indonesia selain daripada beberapa projek di Timur Tengah. Hijaz tidak takut untuk bersuara tentang kebimbangannya melihat bagaimana generasi muda perkebagunan kini tidak lagi berusaha memasukkan elemen-elemen tempatan, lebih gemar memasukkan apa yang beliau termakan sebagai internationalism ke dalam rekaan. Pada beliau, setiap rekaan perlu mempunyai identiti Malaysia dan mereka muda tidak perlu malu untuk mengambil elemen-elemen bangsa dan negara ke dalam rekaan mereka. Sangat berbangga dengan budaya Malaysia yang bercampur baur antara satu sama lain sehingga menghasilkan elemen yang segar dan unik. Hijaz Kasturi tahu apa yang dihasilkannya akan terus wujud bergenerasi lamanya. Jadi sejak mula lagi dia berusaha untuk mewujudkan rekaan yang sekali dipandang sahaja kita terus tahu, oh, itu bangunan rekaan orang Malaysia. Sekian, terima kasih.